Die another day, die hard. Are you in a story for Chelsea? Chelsea, you know not? Perempuan tu mak ilo yang buat pendek dia. Tu mak ilo yang buat pendek dia. Ustai. Aku siap. Aku screenshot muka dia kan. Aku bawa pergi kat Amoy. Boleh lah buat rambut saya ni. Ni ada rambut dekat-dekat. Ya. Dekat. Dia dulu. Ya, Rol. Tahu kisah pengkit viral kan yang Insya kahwin tu. Dia dia delete je. Dia delete pun gambar-gambar dia. Tak ada pulang tu. Dah berubah kot. Ya, aku screenshot lah. Ada. Fifi Azmi punya gambar. Dah tengok dulu. Tak balik kot dia yang lama ke? Lama ke tak balik? Hari tu balik lama ke? Duduk sana, duduk sana dekat 3 minggu. Nah ni kisah yang viral. Ni waktu dia pengkit je. Puyuh. Style. Bawa member tu. Member aku nak selalu kopek dia, aku nak lompak. Live ke? Dia kahwin dengan ni tau. Tak tahu. Okay lah, tengah tunggu subscriber bagi banyak lagi. Sekarang tak banyak lagi lah subscriber. Baru 17 orang. Rambut nasa zaman bawang. Atas tiba dia Raci bawang. Ayah balik kat dia. Ayah balik kat dia. Makan ayah ni tak ada apa. Okay, ada yang boleh shoot video kasi nampak. Baik. Projek terbaru. Tak ada projek terbaru pun. Tengah buat projek lama ni. Projek lama tak siap ni. Thank you.
Hai Muhammad Syafiq Osman. Apa nak letak bom ke? Oh, duduk. Beza abang dengan madu. Madu sweet, abang tak sweet. Apa tanya? Kamu tak abang ni? Kadang-kadang aku tengok Instagram kau ni lag je. Orang komen bawah lah. Kau baru baca atas. Apa dia? Lambat ke? Aku nak jawab aku boleh lah. Yeah. Tengok lelaki tak jawab. Salah. Weh, tak payah tanya weh. Happy lelaki ke? Lelaki dia tak jawab. Perempuan je. Habis tu jawapan betul dia. Harap-harap yang sedap-sedap dengar. Fit. Ada mana Fit? Bosan lah. My report ni. Jawapan dia bawang. Madu manis dekat mulut. Madu manis dekat mulut saya. Abang manis di mata saya. Dahsyat. Cha. Bos kita mana tu? Aku kat Damansara. Aku kat Medan. Itulah bila mau lepak. Ya, salam. Malu siap gerak lu. Gerak wahi lek lu. Ngayak lu. Ku duduk situ. Kau duduk. Kau lah. Bukan ku. Ku duduk situ ke pergi. Ha, aku duduk area sini lah. Sihat-sihat, alhamdulillah. Macam biasa, abang macam biasa. Sekejap bila, Aisyah. JB. JD. JDB. It's
isap kuat-kuat kan, kena isap GBD. Kalau WST mati. Nah, lepak ha yang buat sombong kan. You suka sate tak? Suka? Suka-suka nama. Oh, bini dia ambil buat tebusan. Patut dia mengamuk. Okay, good, because I want to stay with you forever. Sate, stay. Okay, okay, okay. Cun, cun, cun. Rindu lah nak ingat Abang Ipin marah. Abang Ipin pernah marah ke? Saya tak nak marah orang. Stay lah, tak nak marah orang. Tak pernah marah lah, mana pernah marah. Dia pernah jadi aku. Apa dia? Dia pernah jadi aku. Dia lekat pistol belakang dia. No. Aku cerita daihat eh. Aku ada daihat 1, 2, 3, 4 eh. Laptop, arwah laptop semua tu. Aku rasa ada 50 kali aku tengok. Bosan tengok, bosan tengok. Yang dangerous tu sampai dah hafal lah scene dia. Hai, salam. Salam ishq, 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 salam ishq. Pernah tapi jarang-jarang lah waktu dekat set. Bukan marah, melawak. Jerit-jerit. Tinggi suara. Apa jodoh berbuka yang paling bertukar? Ayak mata kucing. Nasi. Nice to win, nasi. Nasi apa? Si campur ke. Daun si abu. Assalamualaikum bosku. Waalaikumsalam. Honda Club. Honda Club 70. Yakuza. Yakuza 5. Ada kat dalam Medan. Lepak-lepak. Sebenarnya tak perasan lah tengok gambar kecil ni. Apa dia tu?
dekat set Mawas dulu dengan semua team production. Kan, kena cakap shooting mah macam tu. Lepas habis shooting mesti rindu kan. Weh, yap ha, kau lah ingatkan siapa dia. Ada plan tak nak main JB? Baru balik pada JB hari tu. 3 hari lepas, 4 hari lepas. Dalam 15 hari bulan ni pergi pulak. 16 bulan. JB tu dah macam rumah kedua, ulang-alik tu. Weh, yap aku kenal lah. Ayah habak yap kot dia lah. Ada mana yap? Dia tembak lah. Dia tak nak tembak lah bro. Pintu dia. Dia pernah tembak tapi salah tembak. Tu dia takut nak menembak. Kan? Dia depend. Ha? Depend daripada menembak. Nah, tapi dah siap edit lah. Ada lagi nak kena trim lagi sebab dalam edit-edit punya edit sampai 2 jam. So nak kena jadikan 1 jam 45 minit untuk filem. Kalau JB stay mana punya? Stay dekat Skudai. Taman Impian Mas. Dekat sangat rumah saya. Saya Bukit Kempas. Oh, dekat. Nanti kita pergi sana jalan-jalan lah. Wira. Let's go, let's go. Nanti panggil lah budak tim bawah lagi ya. Baik-baik, insyaAllah. Kalau ada jodoh tak ke mana. Nanti kita kerjasama lagi. Sunshine. Saya area futsal Anggrek. Mana tahu boleh penalti channel yang tertarik. Boleh, insyaAllah. Ada rezeki tak lepak. Kita tahu lah tu.
Baik-baik. Ini kita buka sekali ni. Waalaikumsalam. Ada mana? Ya, cakap rindu banyak kan? Sedih. My sunshine, my only sunshine. You make me happy when sky grey. Okay, apa-apa, selamat puasa tu. Kini salam kawan sebelah. Eh, dorang kini salam. Selamat puasa, selamat hari raya. Terima kasih. Ini nama dia Aisyah Ariska. Aisyah Ariska 11. Dia telepak lah. Eh, lagu tu selalu nyanyi kat set bawah kan, lagu Sunshine. Nyanyi lagi abang, rindu lah banyak. Ah, nanti lah ya. Banyak. Cah, cah, cah. Lima ayat selaku. Lima ayat lagu. My sunshine, my only sunshine. You make me happy when sky are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Please don't take my sunshine away. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when sky is gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Please don't take my sunshine away. Please don't take my sunshine away. Aktiviti terbaru. Tak ada jok lah. Tengah tak ada jok. Ada apa-apa jok nak bagi tak? Banyak ramai-ramai lagu India. Araro, araro, araro. Arari, raro, raro, raro. Arari, raro. Arari, raro, raro, raro. Arari, raro. Thank you.
hunni kunnal hunni kuliye unna kutne kunnal. Abang semua nama saya. Dia tak ada abang semua nama saya itu. Saya nama saya abang. Saya suka sangat.
Eh, nanti jangan lupa subscribe abang punya channel YouTube eh. Nah, itu kau diam. Eh. Ah, pergi dok eh, nak makan sok. Okay, bye bye.